Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Kes Abid Liu, Firdaus Wong terima gambar tangkap luca berunsur luca. Pendakwa, Firdaus Wong memberitahu Mahkamah Magistrate di sini hari ini bahawa dirinya ada menerima gambar tangkap layar video berunsur luca yang berkaitan dengan seorang pengadu wanita yang identitinya telah dirahsiakan. Firdaus Wong atau nama sebenarnya Firdaus Wong Hai Hung, 39, berkata semua gambar dan tangkap layar berkenaan diberikan kepadanya menerusi WhatsApp oleh saksi pendakwaan pertama yaitu Muhammad Fairuz Abu atau Aki Fairuz Al-Jengkawi. Menurutnya, Muhammad Fairuz berkongsi semua gambar serta tangkap gambar layar mesej luca diterima daripada pengadu kepadanya. Hal ini selepas Aki memaklumkan kepada saya bahawa pengadu menerima mesej serta gambar luca daripada Abid Liu, antaranya adalah satu gambar kemaluan lelaki dan tangkap layar mesej luca. Saya kemudian memuat turun gambar serta tangkap layar berkenaan selepas diberikan Aki dan secara automatik semuanya berada di dalam telefon bimbit saya. Katanya ketika memberi keterangan dalam perbicaraan kes gangguan seksual membabitkan pendakwa terkenal Abid Liu, Mahkamah Magistrate Tenom hari ini. Firdaus juga pengasas pertubuhan bukan kerajaan NGO yaitu MRM berkata demikian ketika menjawab soalan yang diutarakan oleh timbalan pendakwa raya Zahida Zakaria. Dalam pada itu, Zakaria turut mengemukakan soalan mengenai peranan Firdaus dalam penulisan hantaran dimuat naik. Laman sosial Facebook dimuat naik atas akaun Aki Fairuz Al-Jengkawi pada 2021 yang mencadangkan wanita itu menjadi mangsa supaya menghubungi dirinya yaitu Aki Fairuz bagi kaunseling serta bantuan membuat laporan. Firdaus memberitahu mahkamah bahawa hantaran berkenaan dimuat naik Aki selepas berbincang dengannya dan mendapati terdapat wanita lain yang mengadu kepada mereka tentang gangguan seksual yang dilakukan oleh Abid Liu. Oleh itu, kami menawarkan sekiranya ada wanita lain di luar sana yang menjadi mangsa gangguan seksual untuk tampil ke hadapan tanpa perlu risau, katanya. Sementara itu, Magistrate Nur Ashraf Zolhani menangguhkan prosiding hari ini dan perbicaraan bersambung semula pada 20 sehingga 22 Disember depan. Pada 18 Februari lalu, Abid didakwa atas 11 pertuduhan membabitkan hantaran gambar serta perkataan lucah dengan bermaksud mengaibkan kehormatan seorang melalui aplikasi WhatsApp. Semua kesalahan itu didakwa berlaku ke atas seorang wanita Melayu di daerah Tenom Sabah antara Mac hingga Jun 2021. Dan Islam bagaimana yang diberikan kepada pengadu? Perkhidmatan kaunseling kepada pengadu dan suaminya serta rawatan Islam adalah untuk memberikan semangat dan keluar dari trauma yang dialaminya, katanya. Perbicaraan ditangguhkan pada jam 11.30 pagi dan mahkamah telah menetapkan tarik baru yaitu 20 hingga 22 Disember depan untuk perbicaraan bersambung semula. Abid dan nama sebenarnya Abid Irawan Ibrahim, 37, berhadapan dengan 11 pertuduhan berkaitan gangguan seksual membuat hantaran gambar dan perkataan lucah bermaksud mengaibkan kehormatan mangsa melalui aplikasi WhatsApp mengikut Seksyen 509 Kanun Keseksaan. Beliau diwakili pasukan guaman yang terdiri daripada Ram Singh, Kamarudin Muhammad Cingki, Timothy Daud, Kimberly Ye Wan Chuin dan Chen Weiji, manakala magistrat ialah Nur Ashraf Zolhani. Sementara itu, pendakwaan dikendalikan timbalan pendakwa raya Nur Aziza Muhammad, Muhammad Ilami Ahmad, Zahida, Adiba Saiful Bahri dan Nur Masrin Amalia.